Seterusnya kita akan bersama Mazrona Kalinggalan langsung dari RTM Kota Kinabalu. Mazrona, silakan. Terima kasih Fiona. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perkembangan banjir. Penduduk terjejas banjir yang dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS di Dewan Selagun Beaufort dilaporkan bertambah. Setakat pukul 4 petang semalam, 206 orang daripada 77 keluarga dipindahkan ke PPS berkenaan berbanding hanya 70 orang daripada 27 keluarga sebelumnya. Dalam kenyataan Sekretariat Pengurusan Bencana Daerah Beaufort, setakat pukul 3 petang semalam, paras air Sungai Padas mencatat bacaan terkini 8.75 meter melebihi paras bahaya 8.07 meter. Manakala paras air Sungai Membakut pula merekodkan bacaan terkini 7.44 meter iaitu melebihi paras bahaya 6.80 meter. Sementara itu di Sipitang, sebuah pusat pemindahan yang dibuka di Dewan Serbaguna Sipitang masih menempatkan sebuah keluarga terdiri daripada 6 orang. Banjir melibatkan 3 daerah iaitu Membakut, Beaufort dan Sipitang ini membabitkan 24 buah kampung. Beberapa jalan perhubungan di kampung terbabit turut dinaiki air dan tidak boleh dilalui semua jenis kenderaan. Sabah menyambut baik inisiatif restoran makanan segera seperti McDonald's Malaysia dalam pelaksanaan tanggungjawab sosial korporat CSR yang memberi impak positif kepada masyarakat. Sumbangan sedemikian wajar dipuji kerana merupakan nilai tambah yang bertepatan dengan aspirasi kerajaan dalam mensejahterakan rakyat. Demikian dinyatakan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Safi Haji Abdal sempena program Community McDonald peringkat Negeri Sabah dan pembukaan restoran syarikat itu di Semporna. Saya berharap rakyat di peringkat negara kita, khususnya di peringkat negeri, akan dapat membantu untuk menyuburkan perniagaan Semporna ini kerana pulangan dia bukan hanya setakat keuntungan kepada syarikat, bahkan juga kepada masyarakat yang ada di negara kita. Menurut Datuk Safi, kerajaan menggalakkan kewujudan industri pemakanan kerana bukan hanya memberi sumbangan pendapatan kepada negara, malah menyediakan peluang pekerjaan kepada golongan belia. Dalam program berkenaan, syarikat tersebut menyerahkan wang zakat perniagaan berjumlah RM101,000 kepada Yang di-Pertua Majlis Ugama Islam Sabah MUIS, Datuk Dr. Hasbullah Muhammad Taha, selain pelantikan pelajar vokasional menyertai skim latihan dual nasional SLDN kepada 6 penerima dan penyerahan pek kembali ke sekolah kepada kanak-kanak sekolah rendah dari keluarga berpendapatan rendah di daerah Semporna. Kerajaan negeri menyambut baik inisiatif banyak pihak termasuk badan korporat dalam memperkasa dan memantapkan lagi keberkesanan khidmat bomba komuniti di negeri ini. Usaha itu penting dalam menghadapi sebarang kemungkinan khususnya kebakaran di kawasan perumahan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Haji Jaujan Haji Sambakong berkata, tindakan awal penduduk kampung perlu bagi mengawal kebakaran sementara menunggu ketibaan pasukan bomba serta mengurangkan risiko mangsa yang terperangkap selain kehilangan harta benda. Dan sudah tentu kalau ada langkah-langkah awal yang dilakukan oleh penduduk di situ ataupun di kawasan rumah itu, makna dia sudah ada kemahiran. Sekurang-kurang dia ada sudah orang kata mengikuti latihan ataupun sudah ada cara-cara kaedah bagaimana orang kata menyelamatkan berlaku punca kebakaran buat permulaan. Datuk Jaujan berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Pelancaran dan Pentauliahan Pasukan Bomba Komuniti kerjasama di antara Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Sabah dengan Petronas di Tuaran. Beliau turut berharap masyarakat memberi kerjasama dengan pihak bomba bagi merealisasikan usaha berterusan ke arah pencegahan kebakaran secara menyeluruh. Sebanyak 10 pasukan bomba komuniti daerah Tuaran, Kimanis, Beaufort dan daerah Sipitang menerima pentauliahan tersebut.
Pejabat Kesihatan Kota Kinabalu tidak akan berkompromi terhadap perokok yang masih mengabaikan larangan merokok di premis makanan. Tidak terkecuali pemilik restoran yang gagal mempamerkan tanda larangan merokok. Sehingga semalam sebanyak 117 notis dikeluarkan merangkumi kesalahan tiada tanda larangan merokok atau gagal mempamerkan tanda larangan mengikut piawaian ditetapkan. Pegawai Kesihatan Kota Kinabalu, Dr. Julaida Syarif berkata di bawah peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau pindaan 2018, kompaun sebanyak RM250 dikenakan terhadap mereka yang didapati merokok di tempat larangan merokok. Sekiranya gagal membayar kompaun, boleh didakwa di mahkamah dengan denda maksimum RM10,000 atau 2 tahun penjara. Sementara pemilik premis boleh dikenakan kompaun RM250 sekiranya gagal meletakkan tanda larangan merokok dan denda maksimum RM3,000 atau 6 bulan penjara sekiranya gagal membayar kompaun. Kita nak mengelakkan orang seperti wanita, kanak-kanak dan juga wanita mengandung dan mereka yang tidak merokok daripada mendapat pencemaran daripada asap rokok lah. Ya, kerana kita tahu asap rokok itu mengandungi bahan-bahan kimia dan juga toksik yang boleh menyebabkan berbagai-bagai penyakit. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui pemberita RTM dalam operasi pemeriksaan larangan merokok di Inanam. Dalam operasi ini, sebanyak 26 premis makanan diperiksa. Daripada jumlah itu, 5 notis peringatan dikeluarkan kepada pemilik premis yang gagal mempamerkan tanda larangan mengikut piawaian yang ditetapkan Kementerian Kesihatan Malaysia. Polis Sabah menahan 23 warga China dalam satu serbuan di 3 unit kondominium di Bundusan Pinampang dipercayai terlibat dalam sindiket perjudian dalam talian Ahad lepas. Kesemua suspek direman hingga Khamis ini untuk siasatan lanjut. Menurut Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah, DSP Dato' Zaini Jaz, suspek terdiri daripada 19 lelaki dan 4 wanita berumur lingkungan 20 hingga 30 tahun. 17 daripada suspek tersebut mempunyai dokumen perjalanan, manakala 6 yang lain tidak mempunyai sebarang dokumen. Berdasarkan risikan juga, dia just mula beroperasi just beberapa hari saja. Tahniah saya ucapkan kepada Baginda Tujuh. Tak terlihat, ini antara beroperasi di Malaysia tapi semua transaksi dengan negara China. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Diraja Malaysia, Kontingen Sabah, Kota Kinabalu. Turut dirampas dalam serbuan itu barangan berkaitan sindiket antaranya 25 komputer riba pelbagai jenama, 55 telefon bimbit pelbagai jenama, sekeping kad pintu elektronik dan 5 unit peranti pemindahan wang. Kes disiasat di bawah Seksyen 4-1-C Akta Rumah Judi Terbuka 1953 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM50,000 bagi setiap mesin judi dan penjara tidak lebih 3 tahun serta disiasat di bawah Akta Imigresen 1963 kerana menyalahgunakan pas lawatan sosial serta tiada permit yang sah. Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOSH akan memperluas program latihan kemahiran percuma kepada kumpulan isih rumah terendah B40 di Sabah dan Sarawak tahun hadapan. Program dilaksanakan dengan kerjasama Pembangunan Sumber Manusia Berhad bagi membantu golongan B40 mendapat pekerjaan selepas tamat latihan. Menurut pengerusi NIOSH Alice Lau Kiong Yeng, pihaknya menyasarkan 250 peserta di setiap 2 negeri itu untuk program tersebut yang membabitkan latihan secara sepenuh masa dan sambilan dengan kemudahan tempat tinggal percuma, makanan dan elaun kepada peserta. Sementara itu, mereka yang sudah bekerja juga boleh menyertai program itu secara sambilan bagi meningkatkan kemahiran dan mendapat peluang kenaikan pangkat. Alice berkata demikian kepada pemberita sempena sesi jumpa dan sapa bersama klien NIOSH di Kota Kinabalu. Katanya menerusi projek perintis program itu yang dilaksanakan di Kuala Lumpur dengan penyertaan seramai 50 orang berjaya memberi peluang pekerjaan kepada 33 peserta.
Nayosh turut menawarkan sekitar 248 program latihan di Sabah sepanjang tahun hadapan bagi memantapkan sistem keselamatan serta kesihatan pekerjaan selain mengurangkan kemalangan di tempat kerja. Kesesakan lalu lintas yang terpaksa dialami para pengguna di sekitar Kota Kinabalu dan Pinampang kira-kira 10 tahun lepas akhirnya berjaya diatasi dengan pembukaan persimpangan bertingkat Jalan Pinampang Bypass dan Jalan Lido sejak 1 November lalu. Ikuti kupasannya bersama wartawan Sarifah Munazrah Sarip dan jurukamera Muhammad Shah Abdul Salam. Sebelum ini, Jalan Pinampang Bypass, Jalan Lido dan Jalan Lintas Plaza antara laluan yang mengalami kesesakan teruk. Sebelum ni, kalau sudah sampai di kawasan ni, mau sampai satu jam lebih juga kita stuck di sini ni. Sebab memang jam teruk lah. Kalau dalam jam 4 lebih gitu memang teruk terus lah jam dia. Masa pun bilang mau cepat jadi lambat. Berdasarkan bancian Jabatan Kerja Raya Sabah JKR pada 2014, sebanyak 51,000 kenderaan melalui jalan tersebut selama 16 jam setiap hari dengan level of service LOS mencapai paras F iaitu tahap yang paling teruk di ketiga-tiga persimpangan pada waktu puncak. Prihatin dengan masalah rakyat, Kerajaan Negeri melalui JKR Sabah mencadangkan pembinaan persimpangan bertingkat yang kemudiannya diluluskan Kerajaan Persekutuan menerusi Unit Perancang Ekonomi Jabatan Perdana Menteri pada 27 Oktober 2015 dengan kos dianggarkan berjumlah RM300 juta. Ringgit. Projek yang dimulakan pada 2017 dan dijangka siap tahun depan ini bagaimanapun berjaya disiapkan lebih awal dan dibuka kepada pengguna 1 November. Lalu. Outcome daripada projek ini adalah diharapkan juga yaitu kita memberi masa perjalanan yang singkat kepada pengguna jalan raya. So, sekarang sudah flyover sudah siap, memang ada jalan pun sudah elok sikit lah. Selepas yang dua tu siapkan, macam quite okay lah. Macam tidak berapa jam lagi di apa kompe yang dulu tiada flyover kan. Selalu jam, lambat pergi kerja. But now, okay. Okay, dia punya perjalanan tiada jam, petang pun okay, pagi pun okay. Ternyata, pembinaan persimpangan bertingkat tersebut berjaya mencapai objektif untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas sekaligus meningkatkan keselesaan dan keselamatan pengguna serta penduduk setempat. Bukan sahaja di sekitar Kota Kinabalu, tetapi juga di sekitar Pinampang yang kita nampak pada kedudukan puncak, kedudukan lalu lintas yang begitu sesak. Jadi sekurang-kurangnya dengan pembinaan jalan jejantas ini, kita dapat mengurangkan kesesakan lalu lintas. Pada masa sama, keberkesanan dua persimpangan bertingkat ini akan dilengkapi persimpangan bertingkat Lintas Plaza yang dijangka siap Julai depan. Projek naik taraf jalan lintas Kota Kinabalu Fasa 2 melibatkan pelebaran jalan sedia ada kepada tiga lorong dua hala sepanjang 6 km dari persimpangan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu ke persimpangan jalan lintas. Semoga jaringan perhubungan jalan raya yang mantap dan berkesan ini mampu menjadi pemangkin kepada ekonomi negeri Sabah dan rakyat secara keseluruhannya. Sarifah Munazah Sarip, RTM. Sekian berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Fiona di Angkasa Puri. Fiona. Baik, terima kasih Mazrona.